بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد صلى الله على آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah pada sesi yang lepas kita dah bahaskan tentang beberapa aspek yang berkaitan dengan adab talib al-hadith iaitu sebagai seorang pelajar hadis apa yang perlu kita ada apa yang perlu kita perhiaskan diri kita dengan adab-adab dan akhlak-akhlak sebagai penuntut ilmu hadis dan sebelum itu kita dah bahaskan tentang adab seorang muhaddis iaitu bila mana kita mengajar hadis kepada orang apa ada adab yang ada sebagaimana guru ada adabnya muridnya juga ada adabnya dan pada sesi yang lepas kita dah bahaskan tentang kepentingan aspek niat dan kita dah bahaskan tentang aspek kepentingan seorang penuntut ilmu hadis untuk menghiaskan diri dengan akhlak yang baik dan juga kita dah bahaskan tentang kepentingan untuk nak kita menuntut ilmu kita merebut ilmu itu daripada ilmuan-ilmuan yang berada berhampiran dengan kita dulu dan kemudian kita merantau jika ada keperluan dan kemudian kita ada sentuh juga tentang wala tasahhal fil hamli iaitu jangan kita mengambil mudah tentang aspek menuntut ilmu hadis sebab ilmu hadis ni adalah satu ilmu yang begitu berat dan disebut bahawa ilmu hadis kata Ibn Syihab Az-Zuhri ilmu hadis adalah salah satu daripada yang dipanggil sebagai ilmu rijal iaitu rijal ni secara literalnya adalah lelaki lah maksudnya dia nak kiaskan dengan itu satu ilmu yang sukar yang yang strong dan uh, hanya orang-orang yang dikata rijal sahaja yang mampu untuk nak menuntut ilmu hadis dan orang-orang yang yang maksudnya dikata muannithuhum maksudnya orang yang kewanitaan itu uh, orang yang mungkin bersifat manja-manja itu mungkin susahlah sikit nak belajar ilmu hadis. Sebab so, ilmu hadis ni berat, perlukan pengorbanan, perlukan uh, mujahadah yang yang sangat tinggi. Jadi insya-Allah pada hari ini kita sambung lagi dalam uh, bait yang seterusnya itu bait 586 uh, falitafaddal Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Adamin Wa salallahu ala nabina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala al-muallif wa rahimahullahu ta'ala Fil hamli wa'amal billadhi tawihi Wa shaykha bijilli la tutil adaihi Okay yang ini adab yang seterusnya yang dibahaskan iaitu wa'mal billadhi tarwihi. Bagi seorang penuntut ilmu hadis, maka diwajibkan kepada dia untuk nak beramal dengan apa yang diriwayatkan. Maksudnya apa yang kita pelajari maka maka kita kita amalkan. Karena itulah tujuan utama kita belajar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita kenal dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, supaya kita dapat menjadi orang yang paling hampir dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam baik daripada sudut kehidupan kita, dari sudut amal ibadah kita dan juga dari sudut akhlak kita. Dan nak beramal dengan apa yang kita lakukan ni susah Dan sebab tu kalau kita tengok ramai Orang yang menuntut ilmu hadis ramai Mungkin sekarang taklah seramai orang yang belajar ilmu syariah Tetapi umumnya orang yang belajar agama ni ramai Tetapi orang yang benar-benar beramal dengan apa yang diamalkan Sikit Dan orang yang betul-betul ikhlas dengan apa yang diamalkan lebih bertambah lebih bertambah sedikit maka kita nak menuntut ilmu hadis ni perlu dan Allah azza wajalla sebut dalam Quran lima taquluna ma la taf'alun Allah cela kepada bila mana Allah cela Bani Israel Allah kata kenapa kamu jenis yang suka bercakap tapi tak amalkan apa yang apa yang kamu cakap jadi itu salah satu daripada uh, dilema bila mana kita belajar kita nak beramal ni susah dan Aisyah radhiyallahu anha bila mana datang sebahagian anak murid dia daripada kalangan tabi'in datang untuk nak meminta hadis ataupun menambah lagi ilmu Aisyah akan tanya kamu dah amalkan tidak apa yang telah kamu pelajari sebelum ini sebab bila mana kita tambah lagi ilmu yang kita ada semakin tambah beban kita dan semakin banyak hujah yang perlu kita jawab di hadapan Allah Azza wa Jal bila mana kita ditanya tentang kamu dah belajar tentang hadis ni tetapi kenapa kamu tak amalkan kamu dah riwayatkan hadis ni tetapi kenapa kamu tak amalkan dan kamu dah cerita pada orang, kamu dah ajar kepada orang, kamu dah sampai kepada orang hadis ini, tetapi kenapa kamu sendiri tidak amalkan? Dan manusia bila mana dia tidak amalkan dia ada dua sebab. Satu kerana kekurangan diri sendiri iaitu mungkin kita kita ke kelemahan kita, kita terlupa ataupun uh, kita mungkin malas kadang-kadang uh, maka faktor kelemahan tersebut adalah lebih ringan daripada faktor kedua yang mana ada orang ber, dia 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 belajar tentang hadis ni tapi dia sengaja dia sengaja nak nak dia tak buat apa yang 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 dia pelajari yang, yang ini lebih dahsyat yang lebih lebih dahsyat dan dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tentang sebuah kisah mana tentang satu azab yang Allah gambarkan kepada kita azab orang yang tidak beramal dengan apa yang dia kata Iaitu so, dia punya azab dia, seorang so, ni dia akan dihempas ataupun dilontarkan di hari kiamat Sampai terburai isi perut dia Sampai terkeluar usus ni dan, us, dan orang tu dia akan berputar-putar bawa tali usus dia tu Nabi sebut macam mana seekor himar, seekor keldai yang ditambat dan dia Dia cuba berjalan, dia berpusing-pusing kat kawasan tu Maksudnya diumpamakan kita punya tali usus ni dah macam tali tambat keldai ni dan bila mana orang tanya mengapa kamu di diazab sedemikian karup sedemikian rupa maka dia jawab kerana di dunia dulu aku menyuruh manusia melakukan sesuatu tetapi aku sendiri tidak tidak amalkan waliazubillah kita mohon kepada Allah supaya kita tak tergolong dalam dalam golongan macam ni sebab itu antara perkara yang paling uh, saya risaukan juga secara peribadi Ialah bila mana kita sampai kepada orang Kita mungkin susah nak amalkan perkara tersebut Minggu lepas bila mana kita cerita tentang bab ikhlas kepada Allah Padahal itu bab yang paling susah Kita sebut tentang kepentingan ikhlas Kita sebut tentang kepentingan akhlak yang mulia Tetapi ada kala kita tak macam Jadi kita risau bahawa kita juga mungkin tergolong dalam orang yang diazab oleh Allah wal billah kita mohon supaya Allah ampunkan segala dosa kita kerana agama ini bila mana kita dah belajar dia bukan adalah milik kita sahaja dan selain daripada kita membaiki diri kita kita mengatasi kejahilan diri kita sendiri dan kita kena sampaikan kepada orang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut anni walau ayah sampaikanlah kepada manusia walaupun walaupun sepotong ayat maka sepotong ayat ilmu yang kita ada yang kita sampaikan kepada orang lain itulah agama dan agama ini Nabi sebut ad-dinun nasihah dalam riwayat al-muslim maka kita pun kena menasihati orang lain menasihati yang dimaksud maksudnya kita men menyuruh ke arah yang ma'ruf dan kita mencegah perkara-perkara yang mungkar Maka ini antara benda yang perlu dilakukan oleh seorang penuntut ilmu Bila kita dah ada Kita dengar je apa hadis. Sebab tu biar kita belajar sikit tetapi hadis tersebut kita konsisten kita amalkan dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ahabbul amali ila amalan yang paling disukai oleh Allah adwamuhu wa inqal iaitu kita konsisten dalam melakukannya walaupun walaupun sedikit jadi tak ada masalah kalau kata kita belajar sikit-sikit sikit-sikit, kita hafal sikit-sikit sikit tapi kita amalkan apa yang kita lakukan atau, atau apa yang kita pelajari, maka itu lebih baik daripada orang yang yang terus belajar sederak banyak tetapi tak langsung ilmu-ilmu tersebut masuk dalam hati dia. Uh, kemudian disebut uh, dan a uh, Waqi bin al-Jarrah, Waqi bin al-Jarrah al-Kufi disebut bahawa para ulama para salaf dulu pun bila mana dia beramal dengan apa yang dia pelajari maka itu salah satu daripada cara kita nak memantapkan hafalan kita kata wakil bil jarrah kunna nasta'ilu al hifd bil amal kita kita orang kami dulu bila mana nak kuatkan hafalan kami kami beramal sebab bila mana kita nak beramal kita akan ingat benda tersebut sebagai contoh kalau kita kita belajar tentang sayyidul istighfar apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ucapkan dalam hadis yang sahih tentang kelebihan sayyidul istighfar maka kita cuba nak amalkan siang dan malam kita sebut Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata' a'udzu bika min sharri ma sana' Abu ulaka bi ni'matika alai wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant maka kita akan terpaksa untuk ulang-ulang-ulang untuk nak kita amal. Sebab itu antara fadilat zikir harian yang kita lakukan. Sama juga bila mana kita contohnya kita kita belajar tentang misal kata kita belajar tentang mengawal kemarahan. Jadi bila berlaku situasi yang kita tiba-tiba nak mengamuk, kita tiba-tiba nak meletup, tiba-tiba uh, kita teringat kita cuba ingat eh hari tu kita ada belajar Allah ada sebut ayat sekian Nabi sallallahu alaihi wasallam ada pesan sekian-sekian-sekian dalam hadis maka itu salah satu bentuk untuk nak kita mengulang kaji apa yang apa yang kita hafal jangan ingat mengulang hafalan ni hanya sekadar kita buka buku kita baca tak tapi bila mana kita amal dia macam satu perkara yang akan mencetuskan kita punya hafalan tu macam kita akan ingat satu-satu hadis satu-satu amalan tersebut dengan dengan peristiwa sebab tu para salaf dulu ke, kalau kita tak rasa pelik kenapa para ulama dulu dia boleh ingat hadis tu dengan begitu dahsyat boleh ingat dengan banyak hadis-hadis tersebut kerana hadis-hadis yang mereka pelajari itulah yang menjadi amalan mereka bukan hanya mereka belajar hadis-hadis tu di kelas tetapi mereka mengulang-mengulang dengan amalan sendiri bila kita nak beramal, kita nak bangun, teringat hadis ni. Bila kita nak buat kebajikan, kita teringat hadis ni. Bila tiba-tiba kita nak terbuat dosa, kita teringat hadis ni. Setiap apa yang kita buat, bila kita teringat akan hadis tu menandakan bahawa itulah murajaah ataupun pengulangan ilmu-ilmu yang terbaik. Dan kemudian alimah Imam Musyuti rahimahullah sebut wasyaikha uh, bahwa syaikha bajil la tutil alaihi yaitu kalau syekh ni guru kita disebut tentang adab seorang murid juga yaitu kita cuba untuk nak menghormati guru kita jangan dikatakan kat sini walatutil alaih la tutil alaih maksudnya jangan buatkan dia menunggu jangan ambil masa dia yang dengan masa yang banyak kerana menghormati guru ni adalah barakah dalam ilmu apa-apa pun ilmu yang kita pelajari apa yang kita penting yang kita nak cari bukan ilmu semata-mata tetapi kita nak mencari barakah dan bila mana Allah berikan barakah kepada kita tak ada siapa yang boleh menghalang faedah dan manfaat yang kita akan dapat banyak ataupun sedikit bergantung kepada barakah yang kita dapat sometimes kita dapat barakah tu dengan niat kita yang ikhlas sometimes barakah tu kita dapat kerana adab kita dengan guru kita mungkin ilmu yang kita pelajari itu tidak banyak tetapi bila mana Allah berikan keberkatan dengan kadar sedikit yang kita belajar itu maka akan dapat dimanfaatkan banyak oleh diri kita sendiri dan juga dimanfaatkan oleh orang lain. Maka yang paling penting itu barakah. Sebab tu kalau kita tengok doa Nabi Isa AS dalam Al-Quran yang Allah sebut dan ini menjadi satu apa yang wajib diamalkan oleh kita semua. Kita doa kepada Allah, Allah majalni mubarakan aina makunt. Ya Allah, berkatilah aku di mana sahaja aku berada maka di mana sahaja kita berada apa sahaja yang kita buat kalau kita doa pada Allah berikan keberkatan kepada kita di mana sahaja kita berada kerana Allah makbulkan doa kita itu maka kita akan dapat barakah manfaat yang sangat banyak tak semestinya kita kata ya Allah kalau kita mesti kena jadi seorang alim kita boleh jadi seorang engineer kita boleh menjadi seorang businessman kita boleh jadi seorang doktor tetapi bila mana Allah bagi keberkatan terhadap apa yang kita lakukan di mana sahaja pekerjaan kita maka kita akan membawa satu kebaikan yang banyak di dalam taufik Allah azza wajal dan itulah yang kita nak barakah tu penting jadi antara adab yang penting iaitu adab kita bersama dengan guru nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis Nabi Ahmad laisa minna malam yujil kabirana walam yarham saghirana walam wala ya'rif uh, li'alimina haqqahu maksudnya nabi kata bukan daripada kalangan kami orang yang tidak tahu memuliakan mereka yang lebih kibar maksudnya lebih kibar ni boleh jadi lebih besar dari sudut ilmu boleh jadi lagi besar dari sudut usia dan orang yang tidak mengasihi yang lebih muda yang lebih kecil orang yang lebih kurang daripada kita sama ada usianya lebih kecil daripada kita ataupun uh, mungkin ilmu dia lebih kecil daripada dia kita mengasihi kita tak tak kutuk kita tak bash dia kita tak remehkan dia kita tak bakar dia kita kasih kepada dia dan nabi beritahu lagi orang yang tidak mengetahui ataupun tidak memberikan kepada orang-orang yang berilmu daripada kalangan kami haknya Maka hadis ini salah satu hadis yang penting Nabi tak mengaku sebagai umat Ataupun Nabi kata bukan daripada golongan kami Orang-orang yang tidak menghormati orang yang alim Daripada kalangan mereka Sebab itu uh, ini benda yang paling banyak Untuk ilmu pada hari ini dia abaikan Kerana dia ada orang dia merasakan guru itu Hanya kepada guru yang berusia tua Jadi dia menghormati orang itu adalah kerana Kerana keusianya tetapi guru ini boleh jadi lebih tua daripada kita Boleh jadi sebaya dengan kita Boleh jadi lebih muda daripada kita Dan adab itu kita dah bahaskan sebahagiannya Di dalam syarah hiliyah talib ilm Pada tahun lepas Macam-macam adab berkaitan guru lah Dan kemudian Al-Imam Musyuti Rahimahullah sebut La tutil alih. Jangan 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 terlampau panjangkan masa dia maksudnya kita ambil masa dia terlampau banyak untuk sebab benda ni happen especially kalau zaman dulu ni sebab tu Amash kita pernah dengar pasal Sulaiman bin Harran al-Amash kenapa lah Amash ni dulu dia sangat tension kenapa dia punya sifat dia bengkak kenapa dia letak anjing depan rumah dia untuk halau pelajar-pelajar dia yang kita tahu kerana dia masa tu dia rasa rimas dengan uh, penuntut ilmu zaman tu lebih dahsyatlah dia punya sikap dia punya haris dia punya passion gairah dia untuk nak menuntut ilmu nak belajar tu tinggi dia asyik bertanya asyik tak kenal masa kan sampai kan amash mula rasa serabut sangatlah pada zaman ni mungkin orang tak macam tu lah orang sekarang ni dah tambah malu kan lagi-lagi orang-orang Melayu tapi sekarang ni orang akan serbu dengan mesej dengan macam-macam sebahagian orang dia dia kadang-kadang ini macam tu benda yang happen pada saya jugaklah Sometimes mesej masuk terlalu banyak ya, Ada orang tanya itu, orang tanya ini Dan uh, memang secara peribadi kita dah tak mampu nak nak membalas semua lah uh, Especially memang soalan tu pendek ha, Macam kita bagi tahu kadang, kadang orang tanya Ustaz sahih ke benda ni Sometimes kita nak ulas panjang lebar nak kena ni memerlukan masa Dan ada orang dia tak faham situasi tu Dia ingat dia seorang je yang bertanya jadi kadang dia, dia dia, dia, kemudian bila mungkin kita dah terlepas pandang tu ibu dia mesej balik ustaz kenapa mesej saya ustaz tak balas kenapa mesej oleh ustaz balas kenapa soalan oleh soalan oleh ustaz tak boleh jawab soalan saya orang tak boleh jawab ada kadang, -kadang macam tu nanti ada manusia dia tak faham situasi orang lain dia orang kiaskan dengan situasi diri sendiri situasi ni orang lain ada masa yang mungkin masa dia nak nak balas mesej isteri sendiri pun tak sempatlah sometimes dan kadang-kadang bila kita baca mesej tu kita tengah driving dahlah berbahaya boleh kena saman pula tu tiba-tiba eh lampu hijau baru terlupa pandang balik rumah tot tot dah timur-timur balik mesej lepas daripada tu kita pun dah tak sempat nak tak check apa jadi kita kena faham kalau orang tu adalah orang yang kita cuba nak mendapatkan faedah daripada dia maka orang tersebut kita kena berikan hak dia sebagai seorang guru sebagai seorang ni bersabar kalau kalau bab soalan pun orang tak boleh nak bersabar, macam mana nak bersabar lebih banyak dalam menuntut ilmu itu itu yang kita nampak lah, dari situ kita boleh nampak, how strong orang dulu boleh uh, orang sekarang ni lah, nak menuntut ilmu, saya ingat ada sahabat saya, masa dia, dia belajar dekat Madinah dulu, dia nak pergi tasmik uh, dia nak ambil sanat 10 kiraat daripada seorang guru dekat Madinah yang dikenali sebagai antara syekh yang paling top lah, dalam bab kiraat ni tapi syekh ni memang sangat strict dia tak akan ambil mana-mana murid yang dia tengok lah, mana-mana yang, yang tak ni. Jadi sampai sebulan, sampai sebulan maksudnya sahabat saya ni datang, pergi. Kemudian syekh tu tak layan dia langsung. Dia nak cakap pun tak, nak, dia suruh duduk tepi je, duduk tepi, duduk tepi je hari-hari. Dia sabar hari-hari datang duduk, duduk sebelah, duduk sebelah, duduk sebelah sampai sebulan. Baru tu syekh tu tengok dia, dia kata, okey. Meh baru masuk sebab dia nak tengok kalau orang tu tak boleh istiqamah, orang tu tak boleh nak bersabar sikit dengan ujian-ujian macam ni. Ingat dia mampu nak nak tasmi satu muka surat atau 10 kali. Setiap satu muka setiap satu kali tu dia akan baca qiraat berlainan Jadi boleh nak bersabar macam tu tak? Tapi alhamdulillah murid-murid dia walaupun beberapa orang je yang dipilih tetapi kerana kesabaran tu ada, sifat yang kuat tu ada. Alhamdulillah semuanya masya-Allah. Uh, menjadi qurra yang baik yang hebat yang mahir dalam qiraat yang, yang masya-Allah ini ini kebanggaan yang yang kita naklah bukan kerana kualiti kuantiti yang ramai tetapi kualiti itu yang penting kerana daripada situlah Allah insya-Allah akan bagi barakah kepada ini uh, bila kalau kita tanya soalan kita dah takleh sebab kenapa saya soal ustaz dah blue tick uh, kenapa tak jawab kita pun tak tahu dia punya negatif tu macam-macam fikir ingat oh, blue tick ni semua kita kita boleh terus respond immediately sometimes blue tick tu pun tapi kemudian dah dah lupa dah tenggelam tak sempat nak balas kemudian uh, scene ke apa tak kisah sama je musibah juga whatsapp ni kan jadi ini yang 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 penting antara penting yang perlu kita kita raikan. dalam Quran pun bila mana Allah cerita tentang adab para sahabat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kata walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Kalaulah mereka itu sabar sikit sampai engkau keluar kepada mereka, nescaya itu lebih baik bagi mereka. Yaitu dulu ada sebahagian segelintir daripada sahabat yang mana bila dia nak panggil Nabi sallallahu alaihi wasallam dia dia laung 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 dia panggil Nabi dia tak sabar dia masuk dia masuk dua. Ha, sampai Nabi kata Allah kata kalaulah mereka ni sabar sampai Nabi keluar sampai Nabi settlekan dulu urusan dia ke apa itu lebih baik daripada dia tapi kalau tak sampai kita tak boleh bersabar sampai tahap tu macam mana kita nak sabar dalam kita nak mentuk ilmu yang lebih susah yang lebih-lebih setakat bertanya tu insyaAllah tak, tak ada kita tak tak penat pun tak cedera tak ada apa insyaAllah tapi kita nak belajar mentuk ilmu kita nak travel kita nak pergi sana kita nak beli tu kita nak ini lagi-lagi susah kalau yang tu tak boleh bersabar jangan mimpi untuk nak kita Uh, kuasai ilmu ataupun kita nak mendalami ilmu lagi ok, sambung ولا يعوقا كالحياء عن طلبي والكبر وبذل ما تفاد واكتبي اوكي ولا يعوقا كالحياء عن طلبي maksudnya dia kata is jangan kamu jadikan penghalang bila mana kamu menuntut ilmu ni sifat malu dan sikap bongkak dua aspek yang penting yang yang uh, yang kita kena ingat mujahid seorang mufassir dari kalangan tabi'in bagi tahu la yanalul ilm mustahyin wala mustakbir tak akan mencapai ilmu orang-orang yang pemalu yang malu dan orang-orang yang angkuh orang yang bongkak malu ni kat sini bukan malu yang yang malu sifat malu tu Nabi SAW sebut Al-Hayak kulluhu khair maksudnya malu ni semuanya baik tetapi malu yang dimaksudkan sini sebenarnya adalah takut ha, dia bukannya malu dia dia takut dia tak dia tak berani nak ni nak tanya tapi tak berani nak ni tapi tak ni ha, itu sifat khauf penakut dan ini yang banyak didapati dari, dalam kalangan penuntut ilmu dan Uh, uh, kalau kita tengok, kalau kita belajar mengajar kat kelas-kelas sendiri pun Tak ramai orang yang betul-betul berani dalam nak bentuk ilmu Kalau kata, ok, siapa-siapa ada soalan? Tak ada siapa nak, tak ada siapa nak bertanya kan Sebab, dia rasa macam, ish kalau aku tanya Nanti orang dengar soalan aku ni, ish takkan soalan ni tak kerti kot Ataupun dia rasa macam semua orang akan tengok ke dia Semua akan fikir macam-macam Soalan-soalan -macam. tu lah yang buatkan kita takut untuk nak try bertanya. Orang yang bertanya mungkin di, di duduk depan. Ha, duduk depan ni dia tak dia tak apa risau bertanya sebab dia tak nampak orang belakang. Orang yang paling belakang tu yang paling takut. Dia dia nak bertanya sebab dia nak bertanya tu takut suara dia nanti zup, zup sampai kepada orang depan ni. Tiba-tiba dia tengok orang toleh kat dia pun dia lah apa hal ni kan. Itu uh, sifat malu yang tak sepatutnya ada. Dan uh, Aisyah radhiyallahu anha pun pernah puji wanita Ansar. Dia kata ni'mal nisa nisaul Ansar. Uh, Sebaik-baik wanita adalah wanita ansar yang mana tidak menghalang sifat malu mereka itu untuk mereka ini mendalami agama mereka. Ditanya para wanita ansar dulu tanya kepada Aisyah tentang hukum hakam kewanitaan, tentang aspek-aspek hayat, tentang benda-benda yang orang mungkin malu nak bertanya secara secara terus teranglah. Tetapi bila mana kita bertanya tentang ilmu Itulah yang baik dalam pepatah Melayu pun sebut Malu bertanya sesat jalan Dan juga mustakbir Orang-orang yang bongkak ah, ini, ini lebih teruk Sebab orang yang malu mungkin dia tak berapa berani Nak dapatkan ilmu itu secara terang-terangan Kawan-kawan dia tak berani tapi insyaAllah private message, PM tepi, apa semua yang belakang-belakang ni insyaAllah dia okey. Tapi mustakbir ni dia terus menghalang, dia terus tak mau. Dia rasa diri dia lebih baik daripada orang lain dia rasa diri dia lebih berilmu daripada orang lain menyebabkan dia akan memandang memandang rendah kepada orang lain sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut al kibru batarul haqq wa ghamtun nas sifat kibr sifat angkuh ini dia menghalang menutup kebenaran dan akan buatkan kita memandang orang lain lekeh ha ini kita selalu dengarlah tak kira apa pun banyak ilmu mana-mana pun kita akan mula kata macam kita rasa kita je yang teror, kita je yang belajar, orang ni tak belajar, dia ni salah, dia ni itu, dia ni ini. Kita dah mengangkat diri kita. Dan jangan kita lupa inilah dosa yang pertama sekali dilakukan. Yang menyebabkan akhirnya uh, kita ni, Adam AS pun dicampak ke dalam uh, ke bumi. Dan sebelum itu Iblis menjadi sesat kerana sifat kibr, sifat bungkak dan angkuh sombong ini bila mana Allah Azza wa Jalla bagi tahu dalam Quran wa qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis aba wastakbar nah ayat 34 al-baqarah Allah kata bila mana Allah perintahkan kepada malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam semua malaikat ni sujud kecuali iblis yang mana dia dia ingkar dan dia bungkak wastakbar dia meninggi diri yang mana dia kata ya Allah kau ciptakan aku ni khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Yang kamu ciptakan aku ini daripada api dan kamu ciptakan dia daripada tanah liat. Macam mana pula kamu suruh aku sujud kepada dia? Itu dia dia difaham secara logik begitu. Menyebabkan dia kata isytakkanlah aku yang nampaknya lebih mulia, lebih baik daripada dia tiba-tiba Allah perintahkan untuk aku sujud kepada dia. Maka kerana bongkak dan sombong ini Inilah akhir menyebabkan iblis tersesat selama-lamanya Bongkak lagi, bongkak lagi Sambung kata ego lah Biar pergi salah pun Dia tahu dia salah Iblis tahu Ma Mana tak iblis antara yang yang awal sebelum sebelum manusia diciptakan lagi Yang pernah kata berbicara dengan Allah Tetapi dia tahu sangat Tapi macam mana makhluk ini begitu angkuh Sampai ke akhirnya sanggup dia dicampakkan dalam api neraka dia dah tahu dah masa depan dia itu pun dia dia punya angkuh dia terus kan juga orang, orang, pining, pening orang utara panggil ketegak sungguh ni memang ah, buat apa salah biar aku tak apa tak apa yang penting dia tak salah ha, biar biar itu, level orang angkuh ni dia akan jangan jangan bagi nampak salah dia bukan ada sikap nak belajar daripada orang tapi kita dalam ilmu ni Kita tak boleh ada sifat kibir Kalau kita ada sifat kibir Kita tak akan dapat ilmu Kita kena sentiasa open diri kita Mungkin kita tersalah Mungkin ada kesilapan dari pihak kita Ada benda yang kita terlepas pandang Ada benda yang tak Ilmu ni very subjektif Kadang-kadang ada benda tak ada salah Tak ada betul Tetapi kerana perbezaan pandangan Tapi kita kalau daripada awal kita terus letak diri kita khalas aku punya cara belajar betul ilmu yang aku pelajari itu ilmu sahaja yang betul maka kita tak akan belajar lah selepas daripada tu sebab kita dah block awal lah kalau ini ini tak bagus ini tak ni ini tak ni tak mau pak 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 sifat kibir inilah yang akan menghalang kita daripada ilmu tapi orang yang penuh dengan tawaduk orang yang sentiasa merasakan dirinya kekurangan mungkin ada pihak yang lebih tahu daripada dia orang inilah insyaallah yang akan yang akan yang akan belajar dan akan semakin tinggi darjat di sisi Allah Azza wa Jal. Dan Allah Azza uh, wa Jal sebut dalam hadis riwayat Muslim, hadis riwayat Abi Hurairah, Nabi beritahu bahawa mazadallahu abdan Allah tidak akan mengangkat darjat seseorang itu melainkan daripada orang yang orang yang suka memaafkan ini melainkan satu kemuliaan. Maksudnya kita kadang-kadang bila kita minta maaf kepada orang lain kita rasa itu malukan lah, kita rasa maksudnya kita mengalah, kita salah tapi tak, Allah kata boleh jadi kita minta maaf, tetapi bukan kita yang salah, tetapi kerana kita beralah, kerana ada satu masalah yang lebih besar kat situ, kita sanggup kita rasakan kita macam merendahkan diri kita, tetapi Allah kata itu sebenarnya Allah akan angkat darjat kita, Allah akan angkat kemuliaan kita, bagi orang yang selalu minta maaf orang yang tak pernah nak rasa dia salah ni itulah yang mungkin Allah akan Humbankan darjat dia dan mungkin dia akan menjadi hina di mata Allah dan di mata manusia. Mmm okey sambung. Lil ali wal nazili listibsa la kathwati syuyukh liiftikhar. Okey. Okay. Sebelum tu dia dia sebut lagi wabdul matufadu. Dan uh, adab yang seterusnya iaitu bila mana kita dah memperolehi satu faedah bila mana kita dah belajar dia kata ubzul ubzul maksudnya bagi pada orang spend pada orang so, ajar pada orang sampaikan pada orang dan ini yang dipanggil sebagai zakat ilmu lah kalau dalam harta pun kalau kita ada harta kita ni um, sampai kepada nisab yang telah ditentukan oleh syarak maka kita kena zakatkan 2.5% Setidak-tidaknya Kalau kita rasa kita ada satu ilmu yang kita agak baik Pengetahuan kita tentangnya Kita dah rasa ilmu kita itu dah mencapai nisabnya Maka kita zakatkan ilmu kita Setidak-tidaknya 2.5% ha, Daripada ilmu kita tu Untuk orang lain Kita sampaikan kepada kepada orang lain ha, Kerana Ibn Mubarak beritahu Is Man bakhila bil ilm Siapa yang bakhil dengan ilmu Ibtulia bithalath yang orang yang kedekut lah, tak nak bagi tu orang ni dia akan diuji dengan tiga perkara. Yang pertama dia akan mati. Bila dia mati ni habislah ilmu dia sia-sia, tertanam, tak dapat dimanfaatkan. Dan yang kedua dia terlupa. Ha, dia duduk simpan sangat sampai dia dah terlupa habis. Ilmu dia tu tak boleh dimanfaatkan oleh orang lain. Dan yang ketiga dia akan jadi disebut Ibnu Barak begitu dia akan jadi pengikut pemerintah. Ha, maksudnya ilmu dia tu akan dipergunakan untuk kepentingan pihak lain kepentingan duniawi kepentingan tertentu ha, yang ini memang ujian berat lah bagi kita dan kita selalu tengok kan orang Melayu ni pun dia ada satu sikap juga dia suka simpan dia suka simpan sikit-sikit dulu kalau kita belajar tuk, -tuk guru silat kita kan <tuh> dah sampai, tiba-tiba dah sampai dah ke atas tu dia kata ada lagi buah yang yang kita, tuk guru tak boleh nak sampaikan buah ni untuk guru je ha, dia simpan, dia tak nak ajar kita secret lah disimpan abugit dia lalas tu semua kan kita tak boleh kita oh, tak boleh nak belajar dia, dia takut kita mungkin pijak kepala dia tiba-tiba kita mungkin lebih daripada dia sikap macam ni akan buatkan ilmu kita tu tak ke mana ada juga kadang-kadang orang dia kata okey dia dia tak mau dia orang tu tanya kepada dia eh, macam mana nak masak macam ni dia tak nak bagi tahu dia mungkin rasa itu melainlah benda tu polisi syarikat ke tak apalah tapi kadang-kadang dia ada ilmu tapi dia macam eh tak nak lah ajar betul-betul nanti dia tahu semua secret ni kan padahal kalau orang tu tahu pun tak ada masalah pun tak ada dia melakukan kesalahan dengan apa tak ada tapi dia saja dia tak nak bagi tahu dia sebut semua tiba-tiba dia tak sebut cili ha, padahal cili tu penting dia saja tak nak bagi tak nak bagi sempurna orang tu masak dia nak simpan buah dia biar orang makan orang kata, kata sedap dia punya mungkin tak bersedap. Ini banyak berlaku. Padahal Nabi SAW beritahu, antara hak seorang Muslim ke atas Muslim yang lain dalam hadis wa'i Muslim, إِذَنْ سَتَنْصَحَكَ فَانْصَحُوا Kalaulah orang tu minta kepada kamu satu nasihat yang jujur, nasihat dia itu hak sebagai seorang Muslim. Kita kena bagi tahu. Orang tu minta pandangan kita, contohnya dia ada masalah bisnes. Kita ni pandai bisnes. Kita bisnes kita okey. Dia datang minta tolong nasihat macam mana nak buat itu dan ini. Kita menjadi hak kita sebagai seorang Muslim untuk nak sampaikan kepada dia. Macam mana nak selamatkan bisnes dia Macam mana nak jaga Tapi ada orang tak mahu uh, Tak apa Dia kata yang tu Yang lain-lain langkah tu Nanti you follow my, my kursus uh, InsyaAllah minggu depan akan dia ada kan Nak masuk kursus tu mahal Seribu, dua ribu kan uh, Ada orang macam tu Dia tidak jujur Bila mana nak nasihat Dan kebiasaannya Kalau kita ada sikap macam ni uh, Ilmu yang kita ada tu Mesti down Dan akhirnya tak dapat di dimanfaatkan. Al-Imam Malik begitu barakatul ilm iaitu barakah satu ilmu itu bila mana kita saling manfaat dan sampaikan kepada orang lain. Itulah itulah uh, ilmu bermanfaat yang Nabi SAW alaihi bagi tahu idama tabnu adam inqata amaluhu illa min thalath bila mana telah matinya Adam anak Adam itu akan tinggal semua benda kecuali tiga perkara dan salah satu iaitu ilmu bermanfaat yang tinggalkan kalau kita hanya untuk diri kita sahaja manfaat ilmu tu maka kita ni antar, diumpamakan sebagai satu tanah yang keras kan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi sebut hadis riwayat Bukhari dan Muslim Nabi kata mathalu ma ba'athani bihi min al-huda wal ilm kama thil ghayth al-kathir asabar ardan Nabi kata perumpamaan petunjuk Perumpamaan kira kata petunjuk yang aku bawa dan ilmu yang aku bawa ini adalah umpama satu hujan lebat yang membasahi bumi. Nabi kemudian Nabi sebut fakan minha naqiyah ada ardun tayyibah. Yang mana ada antara yang tanah-tanah ni Nabi kata maksudnya tanah ni antara umpama orang yang dikatakan sebagai tanah yang subur. Maksudnya tanah yang subur ni dia bagus, dia sendiri bermanfaat dan dia boleh bagi manfaat pada orang lain. Nabi kata iaitu di qabilatil ma fa amsa fa amsakatil ma dia boleh terima air hujan tu dia boleh fa ambatatil kala wal ushbal kathir dia boleh menumbuhkan disegar untuk nak tumbuhkan tumbuh-tumbuhan pokok-pokok orang lain boleh dapat manfaat dia boleh takung air juga untuk orang datang minum maksudnya nabi nak kata ilmu yang kita belajar ni kalau kita boleh amalkan untuk diri kita manfaat untuk diri kita dan kemudian kita boleh manfaatkan kepada orang lain itu level yang paling baik dan jenis tanah yang kedua nabi kata uh, tanah yang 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 boleh boleh menakung air tetapi tanah tu tak fresh tanah tu tak subur sekadar untuk nak manfaat dia nak takung air tu ada manfaat dia tapi untuk orang lain untuk dia nak tum, dia nak sebar kan maksudnya dia nak tumbuhkan pokok-pokok tu tak ada ada orang dia belajar tapi mungkin dia je dia je tahu dia tak nak berusaha nak orang lain dapat manfaat bersama ini jenis yang kedua lah kalau kita tak dapat jadi jenis yang pertama, kita jadi jenis yang kedua. Tak dapat jenis yang kedua, malang. Sebab jenis yang ketiga, Nabi kata, Qiyan, la tumsiku ma'an, la tumbitu Tanah kering kontang, yang mana dia tak dapat nak nak pegang air, tak dapat nak menakung air, dan tak dapat juga subur nak menumbuh-numbuhkan tumbuhan. Maksudnya, kita pun tak dapat manfaatnya, orang lain pun tak dapat manfaatnya, kita belajar tu sia-sia. Maka kalau kita belajar paling penting sekali kita usaha untuk nak saling memberi manfaat kepada orang lain. Jangan jangan simpan apa-apa um, tak ada tak ada manfaat pun. Dan kalau kita gone maka habis ilmu yang kita pelajari itu tak akan menjadi satu tinggalan saham kepada kita setelah kita mati. Kemudian dikatakan kat sini waqtubi uh, lil ali wan nazili listibsari. Uh, dia kata kalau kamu nak belajar juga antara adab seorang penuntut ilmu hadis bila dia belajar dia kena usaha untuk tulis sama ada dari yang tu daripada yang sanad yang tinggi daripada sanad yang rendah uh, dia nak isyarat dekat sini is bila mana kita nak belajar hadis kita kena berusaha untuk nak nak riwayat daripada sesiapa sahaja sebab tu kata al-bukhari rahimahullah la yakunu ar-rajulu tak akan menjadi seseorang itu seorang muhadith hatta yaktuba sampai ditulis amman fauqahu dan ditulis daripada siapa yang lebih tinggi daripada dia amman wadunahu dan daripada siapa yang di bawah dia amman wa mithluhu dan siapa yang sepertinya maka kalau kita nak belajar kita kena berusaha untuk nak ambil manfaat daripada sesiapa uh, saya teringat guru saya dulu guru usul fik guru uh, Sheikh Al Barqi dia begitu dia akan baca any book sampai kan dia kata anak dia punya buku kanak-kanak pun dia baca dan dia kata dia dapat manfaat yang banyak some daripada orang kita, macam kita ni kadang ish apa kelas kau baca komik ni ha, macam baca komik tapi some orang dia boleh dapat manfaat daripada komik tu dia lagi komik-komik yang ada mesej ha, bukan komik yang merapu-rapu tu tapi ada komik yang dia, dia cerita tentang unsur persahabatan tentang unsur apa nama semangat cita-cita tentang itu ada komik-komik yang boleh bagi manfaat. Jadi Syekh Syekh Zain ni kata dia kadang dia boleh jumpa manfaat yang ada dalam buku kanak-kanak ni lebih banyak ah uh, sometimes dia boleh jumpa daripada buku-buku orang dewasa. Jadi kita kena bersedia belanja. Jangan kita tengok orang tu eh ni takkan kot. Kita rasa macam ini tak tak boleh. Dalam hadis dia akan dituntut daripada sanad yang tinggi, daripada sanad yang rendah. Dan dalam hadis juga ada perbahasan yang dinamakan sebagai riwayatul akabir anil asagir, iaitu riwayat orang yang tua. bukan orang tua sajalah, maksudnya orang yang besar daripada orang yang lebih kecil. Maybe kita boleh jumpa Imam Malik orang yang kira kata besar dia memang ulama besar pada zaman dia dia diberi riwayatkan hadis ni daripada murid dia sendiri yang lebih muda daripada kita-kita boleh tengok Al Imam Musyafi'i sendiri yang yang sangat dihormati oleh Imam Ahmad lebih, uh, pada zaman dia dia pun riwayat hadis daripada murid dia sendiri al-Imam Ahmad jadi kita kena bersedia untuk nak belajar daripada sesiapa sahaja uh, tanpa mengira besar kecil muda dan tua Dia uh, dikatakan kat sini listibsari iaitu untuk kita nak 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 dapatkan ilmu untuk dapatkan pencerahan iaitu mengatasi kejahilan diri kita sendiri itu tujuan kita menuntut ilmu bukan yang pertamanya untuk nak dapat jawatan bukan antaranya untuk nak kita bergaduh berjidal bergaduh dengan orang tetapi kita belajar ni untuk kita sendiri dulu untuk kita cerah kita boleh tahu kita boleh faham ilmu agama ini dengan baik dan dia kata la kasratis syuyukh bukan kerana kita belajar daripada guru-guru yang pelbagai ni supaya nak bangga pada orang kita ada banyak guru kita boleh jumpa orang-orang macam ni kan dia akan bagi tu lekeh uh, dilekeh-lekehkan macam Syekh Albani dia oh, ni siapa guru dia tu siapa, siapa, guru dia sometimes dia kata aku ada banyak sanad ah, dia ada sanad kau ada sanad tak ada kan dia ingat sanad tu semua guru-guru dia dia rasa macam bila belajar ni is mesti bila ramai guru tu akan menandakan dia sudah cukup alim tak juga tak semesti tak semesti itu belajar ramai daripada guru itu satu benda yang baik dia akan membuka minda kita dia akan dia akan buatkan kita menuntut ilmu tu dengan pelbagai sumber tetapi tidak semestinya orang yang kurang daripada itu orang itu tidak alim ataupun orang tu tak boleh nak mahir sebab so, itu kita tengok alimah Malik sendiri kita dah bagi tahu walaupun dia belajar daripada guru-guru Madinah sahaja dia belajar di Madinah sahaja daripada guru-guru daripada Hijaz sahaja jarang sekali kita tengok dia riwayatkan hadis tu daripada perawi-perawi daripada Iraq, daripada Hijaz, daripada Basrah, daripada Kufah. Tapi Imam Malik tengok kadar dia macam mana. Macam mana macam mana gegasinya ilmu yang yang dia ada. Jadi itu faktor banyak guru tak banyak guru is nothing. Macam orang hari ni suka bergaduh uh, di tempat mana lebih baik. Itu semua tak ada kaitan ada kaitan tempat tu baik yes banyak guru itu bagus tetapi kalau pelajar tu sendiri tak manfaatkan apa guna dia ada dia kata okey dia belajar di 30 guru tapi rupa-rupanya dia ponteng kelas ni dia ponteng kelas ni sesekali dia datang sesekali ni datang maksud dia belagak kata dia ada banyak guru tak memberi manfaat sometimes orang tu dia kata dia ada 5 guru saja tetapi kerana dimulazimah dengan syekh tersebut kerana dia betul-betul cedok manfaat maka insyaallah dia akan dapat kebaikan yang yang banyak سمو ومن يفيدك العلم لا تؤخري بل خذ ومهما تَوِّي عنه فَانْزُوْيْ فقد غَوَوْا اذا كتبت قمشي فقد غَوَوْا اذا كتبت قمشي ثم اذا غويته ففتشي ومن يفيدك العلم لا تؤخري سبب سبب kamu boleh dapatkan manfaat daripada dia jangan lingahkan jangan tangguh untuk nak ambil ataupun nak belajar dah tak apalah nantilah rebut kalau peluang tu ada ambil ambil jangan uh, nanti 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 uh, nanti baliklah baru nak catit ataupun tak ada peluang catit-catit ada peluang nak jumpa nak ber, ambil sebab kalau zaman Imam Musyuti ni zaman ditulis ni lagi susah Santan nak jumpa dengan guru ni tak senang dan guru tu mungkin akan travel pergi tempat lain mungkin dia akan meninggal mungkin mungkin dia pun ada urusan lain maka banyak komitmen-komitmen ni akan menghalang kita kalau kita sikap saling menangguhkan kerja ataupun menangguhkan kita nak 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 belajar maka ini bukan salah satu daripada sifat talib al-ilm dan dia kata lagi bal khudh wa mahma tarwi anhu fanzuri dia kata bahkan kalau kita nak belajar daripada kita nak belajar daripada guru-guru maka dia kata Fanduri. telitilah macam mana yang Ibn Sirin bagi tahu inna hadzal ilm fanzuru amman ta'khudhu dinakum agama ini adalah sebahagian daripada uh, ilmu yang kamu pelajari ini adalah sebahagian daripada agama apatah lagi ilmu agama itu adalah memang agama fanzur maka telitilah daripada siapa yang kamu ambil sebab salah memilih guru akan menyebabkan kita boleh tersimpang Kita boleh berguru dengan ramai orang Tetapi Ada kala pelajar yang tidak tahu Maka dia akan menyebabkan Dia akan jadi apa Dia Once dia dah join Sebab tu kita tengok ram, Faktor tempat belajar ni Sangat berkaitan dengan uh, Manhaj seseorang Kita boleh nampak Siapa yang pergi belajar di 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 misalnya di se sebahagian tempat dia pergi belajar di Hadramaut dengan Pepak ha, dia balik dia jadi ya, macam ha, semacam sikit kalau kata dia belajar di sini dia akan cara dia begitu siapa yang belajar dia akan tempat belajar kita akan mempengaruhi sama ada pemikiran kita ataupun dia akan mempengaruhi diri kita sendiri orang yang sudah daripada dulu belajar di Pakistan belajar di India mesti dia akan ada elemen keindiaan ataupun kepakistanan tu akan ada mungkin dia suka pakai kurta mungkin dia disuka masak masakan India Pakistan mungkin dia suka belajar bahasa Urdu mungkin macam-macam penting sebab tu uh, mem memilih tempat dan guru ni penting sebab guru sentiasa akan memberi efek kepada anak muridnya baik ataupun buruk seorang murid itu akan banyak dipengaruhi oleh guru masing-masing sebab tu Ibn Sirin bagi tahu teliti daripada siapa yang kamu ambil dan dia kata lagi faqad rawau idza katab taqam dan kalau kita nak riwayat kat sini di aspek dia kalau kita nak tulis hadis dia kata jangan kita ada sikap Qamish um, macam chop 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 macam sarap tu lah maksudnya is ambil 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 ambil, ambil, tanpa tanpa teliti ini yang terjadi bila mana hari ni bila kita tegur hadis-hadis tertentu hadis ni mana sumber dia hadis ini tak sahih hadis ini hadis ini jawapan dia macam mana eh hadis ni ada dalam buku ada dalam buku guru dia hadis ni ada dalam kitab sekian kitab yang tak ada kemenaan dengan hadis-hadis yang dia pap, pap jumpa ambil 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 petik je tanpa dia nak teliti dulu eh apa yang dia jumpa ni betul ke tak semua hadis yang ada dalam ditulis itu hadis yang betul hadis palsu pun ditulis juga ditulis dalam kitab hadis juga maka dia kat sana ada disiplin dan kaedah dia Buk, jangan jadikan hujah ada eh ni ada kitab guru dia eh ni ada dalam buku sekian itu bukan hujah nak kata hadis tu sahih ataupun tak fakta ada tu tak tak semestinya sebab fakta ada dan dia kena check pula ada tu ada ke dia punya rantaian sana ada ke ni sometimes orang yang yang tak faham benda ni bila kita discuss dengan dia lain di dunia lain bila kita kata kat mana jumpa hadis ni? Dia kata ada dalam buku tu. Ada ah, sebut dalam buku-buku tu kan? Okey. Ah, uh, daripada mana? Eh, okey, katakan dia ada hadis dalam buku dalam buku guru dia dikatakan. Bagi satu, okey, bagilah potongan sanad yang dia bagi tahu ni ke ataupun hadis ni dalam kitab hadis yang mu'tabar. Memang kitab hadis bagi kitab-kitab yang salaf tulis. Tak kira siapa pun. Jawapan ni kadang-kadang kita dengar amazing. Ah, tak ada ini disiplin lain. Disiplin lagi mana pula? Ni hadis. Ulama hadis dah buat disiplin dia. Eh, disiplin kat mana? Jumpa mana hadis ni? Uh, tak tak ni lain. Ni lain. Hadis yang tu tu lain ni manhaj lain. Sampai pening sebab dia faham macam tu. Ah uh, asalkan hadis tu ada dalam buku dia dan kemudian cukup guru dia kata tak apa dia dah tanya kepada nabi dalam mimpi khalas dah tak boleh lah kita nak argue hal tu bila pap pap dia ambil saya um, uh, ada yalah sampai apa yang bila mana kita tegur dalam uh, kita tegur tentang hadis-hadis sekian dia tahu dia orang baca dia dengar tapi bila ada pihak sampaikan kepada dia tu dia kata eh, tak ini ada syekh ni cakap syekh ni cakap buku ni cakap dia ambil, dia dia macam tu dia tak hargai orang yang at least dah belajar hadis tegur anggaplah sebagai satu uh, pembaikian tegur kita mana ada kasar kalau kata saya tegur tu tak ada kasar langsung tak sebut nama pun even tak ada nak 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 sindir ke nak apa ke apa kita ada sebut secara ilmiah tapi inilah yang dalam hadis dipanggil sebagai hati lail Hati lail ni maksudnya pencari kayu api di malam hari ada istilah ahli hadis dibagi pada perawi hati lail orang yang ambil ini, ambil ini, ambil ini, ambil ini, ambil ini tak, teliti sebab sama dia kata macam pencari kayu api malam hari zaman dulu tak ada lampu gelap kan dia nak potong kayu api malam dia tak tahu ni kayu yang berkualiti ke kayu ni okey ke kayu ni mungkin basah ke kayu ni mungkin reput ke malam kan potong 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 dikumpul je kayu asalkan kayu jadi yang ini yang perlu dijauhi daripada penuntut ilmu hadis even penuntut ilmu agama semua tak semua apa yang maklumat yang dihidangkan kepada kita itu betul tak semua hidangan yang orang tu sampai kepada kita is kita rasa macam oh masya Allah khalas dia ni dah tak boleh nak di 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 di, dibincangkan di, di lagi lah. benda ni pada ulama dah sebut dah bukan kita yang sebut kita nukil je kan kita dah sebut ulama dah sebut macam ni ulama dah sebut macam ni okey summa idza rawaitahu fafattish Imam Suyuti beritahu kalau kamu riwayatkan dia Fafatish Check dulu Kamu nak sebut sebuah tu hadis tu Semak Hairan Kadang-kadang ada orang bila kita sebut hadis tu Kita baik betul ke hadis tu di, di di media sosial umpamanya Orang oh, akan kata lah benda, benda macam ni pergi jumpa lah dengan fulan Jumpa benda, jumpa terus dengan dia uh, Taklah benda ni terjadi Hey, eh, kita pun cakap lah balik kalaulah fulan tu check dulu sebelum dia pergi sebar taklah jadi benda macam ni tapi dia tak nak check ha, dia check saya sampai asal ke benda tu menarik dan orang Melayu memang suka kalau benda-benda mistik benda-benda yang ada teka-teki kan cerita pasal tahu tak kat mana air mandian jenazah Nabi contoh kan kita pun oh, ya lah tak terfikir mana kan oh, benda macam oh teori-teori akhir zaman itu ini kita rasa macam hmm, benda-benda mistik mastika ha, ni semua orang Melayu juga sebab tu hadis begitu begitu mudah disebar kepada masyarakat dan masyarakat suka beberapa hadis yang sahih ni pula hmm. dia macam tak tak berapa lazat lah ha, tak berapa sebab ja, agama kita hadis-hadis sahih ni dia clear dia tak adalah macam mistik cerita macam eh, orang yang suka ini sini Imam Suyuti beritahu Iza ra'aitahu Iza ra'aitahu Fafatish Apa riwayat yang kita nak sampai At least Dia check dulu Dia semak dulu Jangan pakai sebut Pakai sebut je Alhamdulillah Very good <laughs> Uh, tapi Alhamdulillah At least Macam saya beritahu Bila kita selalu sebut Pasal benda-benda macam ni Concern Mesej tu ada Walaupun kita ditentang sebahagian Tapi ada orang tentang kita Kerana dia tak suka pada kita Kerana dia rasa kita musuh dia dan sebagainya Tapi mesej tu ada dan sampai Ramai orang sekarang Alhamdulillah Dia dah mula hati-hati Orang awam Ustaz-ustaz Macam ceramah Dia dah mula macam ah, Dia dah mula Eh betul ke? Oh, ha oh, -ha, tak semuanya betul kan? Sometimes orang mula start mula start bertanya ada orang eh betul ke mesej ni ha, ah, betul ke ni bagus sebenarnya sometimes walaupun kita tak mampu terjawab tapi bila orang tu tanya is eh, masya Allah di concern they rapat dan eh, kadang bila kita pergi kat TV pun uh, Ustaz-ustaz tu bila nampak kita pun dia akan macam Eh jasa, sekejap lagi, saya nak sebut hadis ni betul tak? Oh, dia, dia, dia tanya dulu Bagus ya? Maksudnya dia dia dah mula sedar Orang akan memerhati orang akan mengkaji orang akan ni satu mesej yang cukup baik sebenarnya untuk nak kita menjaga kesucian nabi kita sallallahu alaihi wasallam walaupun kita pertahankan hadis nabi kesucian hadis nabi aneh bila mana ramai lagi orang kat luar sana dianggap kita ni benci nabi kita tu itu itu pelik sebab kita yang duk defend hadis nabi kita duk pertahankan hadis nabi kita duk bela nabi di kala Nabi dihina di ini di ini itu pun orang masih lagi tuduh kita kata ni ni pokok-pokok -pok yang hina Nabi yang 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 benci Nabi wallahu alam uh, kemudian dia kata lagi watam mimil kitab fi samaa ah, baca ni 91 watam mimil kitab fi samaa'i wa iyakun li wa iyakun iya lintikhabi da'i falyan takhib <Sihab> aliyahum wa man farad wa qasirun a'anahu man ista'ad lagi satu wa 'allamu fil asli lil muqabala aw lidhaha aw lidhahabi fa'ihi fa'adala okay wa tammil kitaba fi sama'i lima musyuti nasihatkan kepada kita bila mana kita belajar satu hadis tu kita belajar sampai habis Maksudnya kalau kita talaki satu-satu kitab tu, kita belajar sampai habis. Uh, jangan belajar separuh-separuh Sekerat-sekerat uh, Benda ni biasa kita tengok you know, Sebab manusia ni dia selalu Semangat pada awal Dan bila dia hadapi sikit susah Dia hadapi isu sikit dia mudah give up Sama juga masa kita belajar Dekat dekat tempat-tempat dekat Arab pun Ramai orang Malaysia pun sama juga Masa awal eh Syekh ni nak buka Kelas kitab menaruh sebil Oh jom, jom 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 Kita akan start kitab baru Semua beli buku semua datang minggu awal penuh pa, minggu kedua okey lagi minggu ketiga makin uh, dah kurang maksud makin separuh sebulan dah tinggal seorang dua orang yang pergi oh, itu biasa kita tengok pemandangan tu di pada orang orang Malaysia oh, jadi belanja, menuntut ilmu ni perlukan kepada istiqamah konsisten sebab tu al, misalnya Al-A'mash bila ditanya tentang penuntut ilmu hadis dia kata zaman tu ramai dia kata jangan risau separuh satu per tiga mati maksudnya mesti akan ada orang yang akan give up tengah jalan satu per tiga lagi dia belajar tapi dia, dia tak ada manfaat apa sangat dia tiba-tiba hilang macam tu satu per tiga lagi hanya beberapa orang sahaja yang akan sukses dan itu yang kita tengok bila mana kita belajar hadis pun uh, termasuk kita belajar contohnya al ah, suyuti ni mesti ada sampai satu tahap ya, kenapa benda dia cakap ni kan Blue, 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 kita tak faham. Pastu ada orang di give up, malah, malah tak, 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 tak niat. Kan? Di, di, give up itulah yang berlaku sebenarnya bila kita belajar akan ada certain point kita tak faham apa sahaja ilmu yang kita belajar apa sahaja kitab akan ada sepapak sepap tempat yang kita tak faham tapi kita tak boleh nak bersabar kita tak boleh nak tunggu kita mudah give up oh, aku tanah datang tak faham dia tak tahu kadang-kadang kita tak faham sekarang tapi insyaAllah second time dia dengar oh eh, ini pernah dengar dia dah boleh faham sama orang eh tiga kali dengar baru dia boleh faham jadi Imam Suyuti rahimahullah beritahu Kita kalau kita dah pilih nak Dah dah tekat nak belajar satu-satu kitab hadis ke dalam konteks ni hadis Maka kita finish kan Sampai habis uh, macam kadang, kadang saya bila ajar beberapa bab yang hari tu especially bab-bab uh, makhtutak lah apa benda ni semua kan saya pun kadang risau kata boleh ke demo ni faham lah uh, kita pun dilema juga boleh ke faham boleh ke faham Uh, should kita continue mungkin ke bagus ke kita habiskan ke kita patutnya change kita yang lain benda macam tu pun uh, kita tapi kita fikir tak wa iyakun lil intikhabi da'i kalau dia kata kat sini Imam Suyuti bagi kita okeylah anggarkan kita tak tak boleh nak habiskan satu kitab dalam masa yang tertentu dan memerlukan waktu untuk memerlukan kaedah dia kita pilih-pilih bab tertentu. Maksudnya mungkin kita tak let's say dalam ni ada seribu bait. Tiba-tiba kita kata, tak sempat ni dalam tempoh ni kita nak habiskan seribu bait. Okey, nak pilih. Nak pilih ni macam mana nak pilih? Kat sini dia bagi tahu falyantakhib aliyahu wa manfarat. Maksudnya secara umum maksudnya kita pilihlah yang paling penting. Sebab ilmu Allah ni luas, sangat luas. Ma'au sa'al ilma wa ma'a ma, ma aksharal ilma wa ma'au man dhal ladhi yaqdiru an yajma'ah idha kunta la lahu taliban muhawilan fal tamis anfa'ah ilmu Allah ni terlampau luas kalau kita tak mampu nak kuasai kesemuanya pilihlah yang paling memberi manfaat kepada kita dalam konteks ni dia kata pilih tu biar buat pilihan yang baik dalam dulu ulama hadis pun bila dia tak dapat nak belajar semua hadis-hadis yang ada dalam kitab tu dia akan biar seorang yang betul-betul powerful yang yang memang paling mahir knowledge dia dia akan pilih hadis-hadis yang penting okey ambil hadis ni hadis ni hadis ni yang mungkin so gunakan kemahiran tu untuk pilih sebab memilih ni pun satu skill dia bukan ah tak apalah ambil hadis ni tak apalah ambil hadis ni tak sama macam kita pilih barang kat supermarket kalau kita tak ada skill masalah kalau macam saya kalau isteri suruh beli uh, lengkuas kadang-kadang saya pergi beli sengkuang Ha, ataupun benda-benda macam tu kita pun mengkuang lengkuas sama lah. macam confused kita pun tak berapa, tak berapa ber mahir macam tu so bila pilih tu pun bawa balik eh rupanya yang tak berkualiti punya kan? ha, kita pun tak tahu macam nak pilih orang kata eh ikan mata merah ke yang mata tak merah nak beli kan orang kata ayam orang kata jangan cari yang yang kaki yang kaki dah dah jatuh sebab apa ayam tu kalau kaki jatuh tu dia dah lama dia dah lenguh kalau tak di kaki ni tu, dia kaki macam tu maksudnya kalau kita nak pilih pun mesti kena ada tahu kita kena pilih yang terbaik macam mana orang kata oh ni pilih buah pilih sayuran kita cari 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 yang okey yang cari cari yang yang elok lagi macam tu ada hadis kalau kita terpaksa nak pilih pilih misalnya kalau kata leksi kita belajar bab dalam kitab uh, riyadus salihin banyak sangat hadis 2000 hadis lebih ada banyak sangat bab tak sempat banyak sangat maka kita pilih lah bab-bab yang kita rasa macam ok bab ni yang paling sesuai ni dengan kehidupan kita yang ni yang paling penting yang ni paling berkaitan dengan hidup kita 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 ni tapi suruh orang yang paling hebat lah untuk nak main sama ada guru tu sendiri pilih ataupun orang-orang yang ini ulama dulu pun bila mana dia pilih dia ambil hadis yang tertentu dalam hadis uh, dalam buku hadis tu dia akan tanda dia akan buat dia akan buat al awal ini maksudnya telah dipilih telah dipilih hadis ni maksudnya dia tak riwayat semua buku tu diriwayatkan hadis-hadis yang yang tertentu dan kat sini dia bagi tahu is wa'allamu fil asli lil muqabalah maksudnya kalau kita pilih kita belajar hadis tu disuruh kita muqabalah lah maksudnya kita cek bandingkan dengan kitab yang asli Uh, buat tanda-tanda yang berkaitan dulu ulama macam-macam dia tanda tu ada yang tanda bulat ada yang tanda kala merah yang dia nak kata hadis-hadis pilihan yang yang dipilih lah untuk nak diriwayat ataupun di disyarahkan wallahu alam insyaallah kita sambung lagi dalam uh, sesi yang akan datang uh, ada apa soalan okey alhamdulillah yani la, laisa bi wala haya ha, insyaallah jadi kita jumpa lagi pada akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh